Yeah. Hai guys, selamat datang ke channel ini dan selamat menonton sampai habis. Terima kasih kerana sudi klik video ini dan jangan lupa klik like, subscribe dan share. Jadi hari ini aku nak buat DIY bubble. Kenapa aku nak buat DIY bubble ni? Sebab tempat yang aku nak pergi nanti ni ada orang jual bubble ni guys. Harga pun boleh tahan. Ini adalah persediaan supaya tak kena pau dengan budak Ryan tu. Ha, ni lah dia bendanya ni. Ui, boleh tahan. Okey, bahan-bahannya ialah sabun cuci pinggan dan sedikit air. Ha, tunggu apa lagi? Jomlah kita buat. Jangan buang masa. Ha, mula-mula kita buka lah dulu penutup ni. Kalau tak buka, macam mana kita nak masukkan sabun tu tadi kan? Sabun dengan air. Ha, nampak tu? Sabun kita masukkan sikit-sikit, pelan-pelan, slow-slow, alon-alon. Nampak tu? Hijau dia menawan guys. Masa nak teguk je tapi tak boleh. Ha, kita campur lah air sikit. Ha, bagi nampak dia punya buih tu kan? Ha, kita nak buih dia dan air tu tadi. Tak adalah pekat, tak adalah cair sangat. Okay, so just nice lah. Ha, lepas tu kita tutup lah. Okay, tutup rapat-rapat, jangan bagi dia meleleh. Alright, so kita mix well dia. Oh, pandai kak kau. Ha, kak, kau buat apa tu kak? Macam main seruling je. Tak sangka kak kau ni berbakat besar main seruling. Tu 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 tu. Ha, okey, kita bagi budak-budak pula test. Oi abang, kau buat apa tu bang? Moncong mulut kau. Abang, test lah, apa lagi? Moncongnya jadilah bang. Cayalah bang, jadilah bang belon bang. Oh, jimat duit ayah bang, jimat duit ibu kau bang. Pusinglah, pusing. Pusing bang. Wacah! Dan juga happy. Kung fu kau ya. Kau main eh. Tunggu kau jadi aku smackdown. Okey, so aku rasa itu sajalah di video kali ini. Kau boleh tengok ada main belon. Guys, sementara di pusing-pusing ni, korang bolehlah klik like, klik subscribe dan klik share guys. Okay guys, thank you for support guys. Bye-bye.